let's get started. Kita nak buat makeup yang sweet pink hari ni. Before I start makeup, nak cerita sikit lah. Sebenarnya dah balik kampung daripada sebelum PKP lagi, daripada sebelum arahan lagi. Jadi I'm stuck here. Jadi kita akan buat tutorial ni dengan barang apa yang ada je. Nak pergi beli barang pun tak boleh sangat kan. Lepas tu macam barang sebenarnya dah banyak dah kat rumah. Tapi kita nak kita make up dengan barang yang apa yang ada je. So dia mungkin akan berulang-ulang lah barang tu. Look je yang kita tukar sikit. Okay? Ani spread muka dulu dengan Safi Balqis Lotion Whitening ni. Just that. Yang ni macam gantikan Anis punya moisturizer. Panas ke tak panas ke macam, tapi for day makeup korang jangan tinggalkan korang punya sunblock. Okay, macam biasa sementara tunggu skincare tu mesap, korang Anis nak buat kening dulu. Anis hari ni malas nak tukar baju, tapi Anis dah bagi tahu. Still pakai kaftan ni. Pandai. Okay, I'm done with my eyebrow. Lepas tu Anis letakkan Pixy BB cream Pixy ni. Dia ada SPF 30 and PA++ juga. So kita dah double up kita punya sunblock kan. Gitu. Just blend it out. Okay, Anis tak gunakan sebarang foundation, tapi untuk more coverage Anis gunakan Pixy UV Whitening Concealing Base. Kalau korang nak full coverage satu muka, korang boleh juga guna ni untuk satu muka, tapi Anis rasa untuk Anis dah cukup lah. Anis just cover area dark circle, T-zone, and yang memerlukan coverage tu. I think the base is okay for me, dah cukup. Tapi tak tahulah kenapa lighting entah apa-apa ni entah ni. Jangan lupa set korang punya makeup dengan loose powder. Okay, once again Anis nak gunakan this palette. I want to use this color, Code Venus. Very pigmented. Ini untuk area transition color. Next, I'm going to use this color 5661. Buka belakang and then buka tengah ni. Yang tengah-tengah tu tinggalkan dulu. Nanti tengah ni kita akan letak shimmer. Okay, buat sebelah lagi tau. Anis akan gunakan color dia rosy ni untuk tengah-tengah. Anis mix sikit dengan color autumn ni supaya dia tak nampak merah sangat. Okay, kita settlekan mata yang atas dulu. Anis nak pakai eyeliner and then nak pakai eyelash. Okay, hari ni kita nak share macam mana Anis pakai eyelash. First, Anis akan kepit dulu my real eyelash.
Anis pakai pengepit 1 Minute Miracle. Korang beli maskara dia akan dapat sekali pengepit. Ni maskara 1 Minute Miracle. Kalau kita nak pakai eyelash, Anis akan pakai sikit je lah dia punya maskara. Yes, macam tu je. Macam tu je pun dah super cantik. Dia punya maskara memang best. Waterproof and easy to remove. Banyak fiber. Anis guna bulu mata ni tak ada brand pun. Okay, I'm using Koji Black glue. Anis gunakan pengepit ni Nani Kish. Korang boleh beli online je. Ni. Then sepit macam ni. Okay. Tiup sikit je, jangan tiup banyak. Jongkitkan. Letak cermin kat bawah. Okay, kita letak bahagian tengah dulu. Centerkan dia. Tarik belakang. Dan tarik depan. Yes. Cantik sangat bulu mata ni. Just tolak-tolak and then kepitkan bulu mata asal dengan bulu mata yang fake. Dah siap? Okay, I'm done with my eyelash. I'm done with my eyelash. Nak letak eyeliner hitam dekat bawah. Dah, ambil balik colour ni. Ambil colour ni balik. Kau dapat dengan bulu mata tu. Okay, ambil balik maskara. Anis nak lebatkan sikit bawah mata ni. It's time to contour your face. Jangan bising. Dia kalau bising-bising tak boleh. Sebab adik tak mandi. Tahu ni. Dah biasa lah. Tak boleh bising kan, Dek? Nak fokus? Fokus apa? Fokus abang. Itu pun tak tahu. Anis gunakan Anas contouring ni. Lupa nak start. Nak contour my nose. Tu cotton lagi ke? Okay, orang tak suka. Jangan main punya tu. Kita gunakan blusher Anas. Kosmetik Anas. Ini ya Rosie. Kita pakai apa yang ada je. Kan ku coret cintamu macam ku larikan dirimu. It's time to highlight your face. Kali ni kita nak highlight lebih sikit.
Aku rasa lighting ni tak membantu betul lah. Tak tahulah kenapa. Padahal duduk dah depan ni. So dia pecah minyak sendiri je lah. Jangan lupa buat tape mata. Guna jari kontak tu. For the lips, I nak gunakan Maybelline Liquid Matte ni. Yang ni code Truly. Okay. Cukup tak? Kalau tak cukup, kita tambahkan Anas punya liquid lip matte ni. Tapi sikit je. Okay, I'm done. Okay, this is my final look. Makeup pinky glam. Okay, korang boleh recreate and then tag me on my social media untuk review. Korang boleh DM Anis dekat social media juga, my social media. And then korang jangan lupa klik subscribe, like, comment down below, okay? Nanti Anis letak barang-barang yang Anis guna dekat description. Korang jangan lupa tau baca description tu. Dan Anis nak pesan kat korang, just stay at home. Sebab kita tengah dalam tempoh kawalan kan. Makeup cantik macam ni pun kita boleh duduk rumah. Practice korang punya skill. Okay, thank you. Bye.